Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan sahla wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjat syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah kurnia nikmatnya. Allah masih memberikan kita semua nikmat iman, nikmat Islam dan juga nikmat kesihatan. Dan kita bermohon dan berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melepaskan kita daripada segala balak bencana, daripada segala penyakit yang memudaratkan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik para penonton yang dirahmati Allah sekalian, menyambung kita dalam pengajian kita iaitu dalam bab penawar bagi hati. Pada waktu yang lalu kita ada bincangkan tentang perkara-perkara yang perlu kita syukuri dan juga perkara yang perlu kita jagalah daripada sudut anggota perbuatan kita dalam untuk kita meninggalkan kemaksiatan, meninggalkan dosa-dosa. Jadi Imam Al-Ghazali ada berpesan bahawasanya supaya yang pertama dan utama sekali adalah untuk kita meninggalkan dosa-dosa secara fizikal. Dan dosa-dosa fizikal ini maknanya dosa yang kita boleh nampak, dosa yang kita perasan, dosa yang kita sengaja lakukan, walaupun kadang-kadang ada yang tak tersengaja kita lakukan. Jadi di antaranya ialah yang kita sebutkan adalah iaitu tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada kita yang perlu kita syukuri. Nikmat yang perlu kita syukuri ni pun ada dia punya tangga ataupun dia punya tertib, iaitu nikmat yang paling ringan dan juga nikmat yang paling agung, iaitu nikmat yang sekecil-kecil nikmat dan sebesar-besar nikmat. Dan mengikut pendapat Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, bahawasanya dia ada meletakkan bahawasanya nikmat yang paling rendah sekali adalah nikmat harta. Nikmat yang paling rendah adalah nikmat harta, kemudian nikmat kesihatan, kemudian nikmat sempurna tubuh dan juga panca indera seseorang tersebut, kemudian nikmat roh dan juga nyawa, dan yang paling tinggi sekali adalah nikmat iman dan juga nikmat Islam. Jadi untuk kita nak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala ini, perlu kita mengucapkan alhamdulillah ataupun kita sujud syukur. Sujud syukur ataupun kita mengucapkan alhamdulillah. Sebab kita kalau bersyukur ni kira bermaksud kita berterima kasih atau kita menghargai. Jadi kalau contoh kita menghargai seseorang, kita ucapkan yang kita menghargainya, seperti kita kata terima kasih. Contoh orang bantu kita, letaklah kita tinggal dekat flat lah, dekat HDB. Benda yang paling simple, benda yang paling senang sekali. Contohnya seperti kita nampak lift tengah terbuka. Makanya kita tengah jalan, kita nak masuk lift tersebut, rupanya kat dalam tu ada orang yang tengah tahankan lift untuk kita. Maknanya dia tekankan lift untuk kita supaya kita dapat masuk lift tersebut. Sedangkan kita ni dah lambat. Dan mungkin kita ni menahan dia daripada cepatlah, so kita terlambat. Tapi dia masih menekankan lift tu untuk kita tahan supaya kita dapat naik sama-sama dengan dia. Contoh. Jadi bila kita dah masuk lift tu, takkan kita nak diam aja tapi kita ucapkan apa? Kita kata terima kasih. Kalau dia bukan orang yang cakap bahasa Melayu, kita cakap thank you. Jadi supaya dia rasa, orang kata, dihargai. Kerana itu secara lumrahnya dia secara rela. Secara rela dia menahan lift tu untuk kita, maknanya dia sacrifice time dia yang beberapa saat tu untuk supaya kita dapat sama-sama naik. Jadi walaupun perkara ni perkara yang kecil, tapi bila kita mengucapkan terima kasih atau kita menghargai dia,
dia akan rasa dihargai lah. Kadang kita tak perasan. Jadi kalau kita tukar cerita, kita yang tahankan lift untuk orang. Contohnya kita nampak ada orang tengah nak naik lift. Jadi lepas tu contoh kita tahankan lift untuk dia lah. Sedangkan kita ni dah lambat ni. Contoh kita nak pergi tandas. Kita dah kisah tandas. Dah lambat ni. Tapi kita still tahankan dia. Bila dia dah masuk, lepas tu dia tekan tingkat dia, terus naik, tak kata apa-apa dengan kita. Kita rasa apa? Kadang kita rasa mula-mula dah jauh di dalam hati kita kata, dia ni terima kasih pun tak ada. Bukannya kita nak buat tu sebab kita nak dihargai ataupun nak dipuji, tidak. Tetapi seringan-ringan perkataan adalah terima kasih itu dah cukup untuk nak menunjukkan bahawasanya kita menghargai perbuatan seseorang tersebut. Jadi itu contoh yang saya berikan, contoh tekan lift lah. Apatah lagi kalau orang tolong perkara yang besar-besar. Contoh macam menyelamatkan seseorang ataupun melepaskan seseorang dari bebanan hutang ataupun melepaskan seseorang dari bebanan masalah dan sebagainya. Bukan terima kasih saja, kadang-kadang nak kena lah agak-agak dia punya penghargaan tu nak kena, orang kata menunjukkan satu penghargaan yang benar-benar dia ikhlas menghargai bantuan seseorang tersebut. Tapi itu antara makhluk dengan makhluk, itu antara manusia dengan manusia. Jadi apatah lagi Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kita kehidupan, yang memberikan kita rezeki, yang memberikan kita pernafasan kita, degupan jantung kita, kita punya kesihatan, kita punya keimanan, gerak-geri kita, apa yang kita doa Allah kabulkan, apa yang kita minta Allah sampaikan, apa yang kita hajatkan Allah kabulkan dan Allah memberikan. Jadi bila kita dapat semua ni, kita tak ada pun kata terima kasih dan sebagainya. Itu menunjukkan kekurangan adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dengan orang kita kata terima kasih, dengan Allah kita kata terima kasih ya Allah, memang boleh. Tapi yang cara yang baik adalah yang kita bersyukur dengan ucapan Alhamdulillah. Alhamdu maknanya segala puji lillah, bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya segala puji-pujian yang baik-baik, yang besar-besar semuanya bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan itu kalau kita lihat dalam satu hari sebagai seorang Islam, kurang-kurang satu hari 17 kali dia mengucapkan syukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam solatnya, kenapa 17 kali? Sebab 17 rakaat. Subuh 2 kali, Zuhur, Asar 4 kali, 4 rakaat maksudnya, Maghrib 3 dan juga Isyak 4 rakaat. Jadi 17 kali semuanya kita pada rakaat, setiap rakaat kita ada mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin dalam surah Al-Fatihah, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu maksudnya kita menaikkan pujian kita bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan sekalian alam, yang memberikan kita bermacam-macam nikmat, bermacam-macam kemudahan, kesenangan. Jadi kita syukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya ucapan terima kasih itu penting. Kalau dengan makhluk kita cakap terima kasih. Jadi sama juga ni, jadi kalau misalnya orang WhatsApp ataupun dekat social media dan sebagainya, kalau orang dah berikan bantuan atau dah berikan jawapan bagi persoalan-persoalan kita, tak usah kita diam aja. Itu pun adab juga. Sebab kadang-kala ada sebagian-sebagian orang, kadang bila dia tanya kita soalan, kita jawab, lepas tu terus senyap aja. Blue tick aja. Tick yang warna biru yang 2 tu menandakan dia dah baca, dan dia, orang kata, dia tak boleh nak kata biarlah dia faham-faham lah. Adabnya kita sebagai seseorang tu, kadang-kadang sampai kat social media pun kita nak kena jaga adab kita. Lagi-lagi social media. Sebab social media ni, bila kita type ni, dia lain kalau dengan kita bertutur secara berdepan, kan? Kalau kita type, kadang-kadang ada orang salah faham kita punya intonasi, padahal kita tak ada apa-apa, tapi diingatkan kita tengah marah contohnya. Jadi sama macam kita juga. Jadi kalau orang dah, contoh kita tanya, orang tanya soalan, kita jawab, kita cakap dengan dia terima kasih lah. Maknanya dia cakap dengan kita terima kasih. Maknanya kita acknowledge satu, orang kata, penghargaan dan satu perkara yang supaya dia rasa macam tenang. Jadi itu maksudnya syukur. Memberikan kesyukuran. Jadi antara cara lain ialah dengan kita sujud syukur. Ada di dalam Islam amalan sujud syukur. Maknanya terus dia sujud pada Allah Subhanahu Wa Taala dan
merafakkan atau mengangkatkan kesyukurannya pada Allah Subhanahu wa taala atas segala macam nikmat yang Allah berikan. Jadi sujud syukur ni nak kena duduk dan solat, dan dia nak kena menghadap kiblat. Ni bukan macam kalau kita tengok contohnya bola sepak, orang mungkin dia pemain bola yang Islam lah, beragama Islam. Dia dah skor gol, lepas tu dia sujud. Itu bukan sujud syukur nama dia. Itu mungkin tanda dia nak, orang kata mungkin lah cara dia nak mengucap, cara dia nak berterima kasih tu mungkin dengan cara sedemikian. Tapi itu bukan cara yang betul. Cara yang betul adalah dengan nak kena ada wuduk, nak kena menghadap kiblat, tutup aurat, kemudian dalam position yang duduk seperti tahiyat awal, terus mengangkat Allah saja. Niatnya dalam bahasa Melayu, dalam hati je boleh. Saja aku sujud syukur kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar, terus sujud. Dalam sujud syukur tu, bacalah ataupun kita sebutkanlah apa kesyukuran kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu di atas segala nikmat yang kau berikan. Tapi ini dalam hatilah. Jangan cakap Melayu pula, nanti batal pula. Tak pakai sujud syukurnya. Jadi sedemikianlah bila kita sujud syukur dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, adalah amalan yang baik. Walau apatah lagi kalau kita dapat apa yang kita hajatkan. Tapi kalau tidak, makanya hari-hari pun boleh kita sujud syukur. Malah dia adalah satu amalan yang digalakkan oleh para alim ulama kita. Pernah diberitahu bahawasanya ada seorang sahabat Nabi SAW yang antara amalannya ialah sujud syukur. Jadi kalau dia minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kemudian Allah kabulkan apa yang dia minta, maka dia akan sujud syukur 1 kali. Tapi selain daripada tu, kalau misalan dia minta dengan Allah SWT, Allah tak berikan kepadanya, dia sujud syukur 10 kali. Terbalik. Jadi maksudnya apa tadi? Kita kata dia doa, minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah berikan, Allah kabulkan, dia sujud syukur, Alhamdulillah 1 kali sujud syukur. Tapi pernah dilihat oleh para sahabat yang lain, apa yang dia minta itu tidak dikabulkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia sujud syukur 10 kali. Maka ditanya kepadanya, kenapa kalau Allah kabulkan kau sujud syukur 1 kali, dan kenapa kalau Allah tak kabulkan kau sujud syukur 10 kali? Maka apa kata sahabat tersebut? Katanya adalah kerana kalau 1 kali itu Alhamdulillah, makanya dia bersyukur. Tapi kalau dia doa tapi dia tak dapat atau belum dapat apa yang dia minta, dia sujud syukur 10 kali. Sebab dia kata apa? Mungkin ada lagi banyak kebaikan yang aku tak nampak, yang maka dengan sebab itu Allah lambatkan untuk nak kabulkan doa. Maknanya Allah selamatkan dia daripada perkara-perkara yang tak baik. Jadi makanya dia lagi berterima kasih dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita terbalik, kita doa, Allah kabulkan, kita sujud syukur lah. Tapi kalau kita, itu pun kalau kita sujud syukur, tapi kalau kita doa Allah tak kabulkan, dan tak ada sujud syukur langsung lah, ya. Jadi makanya kita ambil pengajaran kat sini macam mana amalan-amalan sahabat radhiyallahu anhum. Dikatakan di sini dalam kitab Penawar Bagi Hati, dikatakan di sini bahawasanya ketika melihat orang yang mempunyai kekurangan dari segi fizikal seperti buta atau pekak dan lain-lain, maknanya kalau kita nampak satu kekurangan kat orang lain, tak semestinya fizikal lah, kadang-kadang kita nampak kecelakaan. Contoh, kita nampak, na'udzubillah min zalik, kita tengah naik kereta, kita nampak across the road atau di jalan, di perjalanan, kita nampak ada accident contohnya, atau ada kemalangan. Maka sunat membaca Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Yang bermaksud segala puji bagi Allah yang telah mengafiatkan aku daripada apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengujimu dengannya, dan telah memberikan kelebihan kepadaku dalam kalangan ramai yang telah dia ciptakan. Maknanya ini adalah antara tanda syukur. Maknanya bila kita nampak orang dalam keadaan yang susah, kita doa pada Allah SWT, Ya Allah, terima kasih dan syukur kerana seolah-olah menyelamatkan aku daripada balak tersebut dalam ramai-ramai orang yang diciptakan. Makanya maksudnya apa? Kalau Allah nak na'udzubillah min zalik, kalau Allah nak perkara tersebut berlaku pada kita, boleh saja. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kalau aku nak sesuatu, maka dikatakan kun, jadi, maka jadilah.
kan. Jadi maka di sini adalah dalam banyak-banyak orang pada waktu tersebut yang Allah SWT ciptakan, Allah pilih kita terselamat daripada perkara tersebut. Jangan kita tengok orang tu, kita cakap padan muka, itulah bawa laju lagi contohnya. Na'udzubillah, jangan kita cakap macam itu kan. Jadi makanya kita apa? Doa, ya Allah mudah-mudahan orang tu selamat. Allahumma salimna salim. Allah selamatkan kita dan memberikan keselamatan kepada semua. Dan doakan mudah-mudahan dia selamat. Tapi dalam masa yang sama syukur juga pada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah menyelamatkan kita daripada perkara atau musibah tersebut. Ya. Jadi maka itulah yang kita nak kongsikan pada kali ini. InsyaAllah pada waktu yang akan datang kita akan kongsikan dengan perkara-perkara yang berikutnya di dalam kitab Penawar Bagi Hati. Mudah-mudahan yang bermanfaat untuk kita. Segala yang baik datang daripada Allah, segala yang kekurangan, kecacatan datang daripada kejahilan diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.